playbooknya sama lah. Buat siasatan polis, kita whack the dog maksudnya kita cuba alih pandangan dan kita cuba mewujudkan naratif yang berbeza daripada apa yang berlega di kalangan pemikiran rakyat supaya kita boleh ada bogeyman dia sekarang adalah media asing dan juga seorang individu tokoh berpengaruh di dalam negara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod 190 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Selamat berpuasa Syaril dan juga kepada pendengar dan penonton kita. Sebelum kita mula episod ni ada beberapa pengumuman mesra daripada kami di KS. Pertamanya nak memperkenalkan produk-produk baru daripada KSX. Mungkin Syaril nak terangkan sedikit. Ya, siapa yang tak tengok TikTok live semalam rugilah, sangat terlepas peluang. Sebab melihat aksi KJ dan saya dan juga sahabat kita bukan Azmin Ali, saudara Fauzan yang buat TikTok live dengan hebat dan dahsyat. Yes. Kita melancarkan dua produk barulah. Apa dia tu? Produk baru iaitu satu body wash dan satu lagi adalah hair gel. Dan body wash itu dia konsisten dengan jenama Zamrud dan Nilam, iaitu jenama asal yang kita dah keluarkan untuk perfume kita, minyak wangi kita. Kita pastikan wangian itu disamakan dengan body wash. Apa lagi yang kita perkenalkan? Dengan hair gel kita. Okay. So ada body wash Zamrud, ada body wash Nilam yang datang dalam dua saiz. Saiz 360 ml. Ini saiz yang besar. Kita tunjuk sikit. Saiz besar ni. Ini saiz besar. Dan satu lagi saiz 50 ml. Syaril boleh tunjuk yang 50 ml. Yes. Ini sesuai untuk kita guna pada waktu kita travel. Dia tidak akan melanggar syarat-syarat keselamatan di lapangan terbang. Mana-mana lapangan terbang. Okey. Sama juga dengan hair gel. 100 ml. Hair gel 100 ml. Jadi ngam-ngam maksimum yang dibenarkan untuk travel. Water based. Dan sangat bagus kualitinya. Kita dah cuba berbulan-bulan sebelum kita land. Pada ni saya rasa versi 5 atau versi 6 lah. Betul. Selepas komen daripada KJ dan saya. Dia tidak menggunakan kimia yang kasar. Dua-dua bath gel dan juga hair gel kita. Jadi produk KSX boleh didapati di TikTok Shop KSX ya. Kita harap bahawa anda akan mengunjungi dan bukan hanya mengunjungi TikTok Shop KSX tetapi belanjalah di sana juga. Betul. Okey, selain daripada itu kita juga ucapkan terima kasih kepada sahabat kita, rakan strategik Mahajak Trio yang merupakan syarikat pengedar bagi peralatan mikrofon dan audio daripada jenama Shure. Jenama Shure ini adalah jenama yang dah wujud selama 100 tahun. Membawa extraordinary sound for 100 years. Dan untuk makluman pendengar dan juga penonton, Keluar Sekejap, audio mikrofon kita menggunakan peralatan daripada Shure yang ditaja oleh Mahajak Trio. Dan khas pada hari ini, Syaril dan saya menggunakan mikrofon ulang tahun 100 year anniversary limited edition microphone. Saya punya yang hijau, Syaril punya yang biru. Betul. Dan ini tidak membawa makna yang tersirat. tak ada. Ya, okey. Syaril, mungkin kita nak mula sebab hari ini iaitu 27 hari bulan Februari, hari Jumaat, gegaran politik. Dia bukan gegaran politik lah, dia gegaran. Tetapi dia berkait sangat rapat dengan politik bagi saya, andaian saya lah. Sangat-sangat besar. Mungkin Syaril nak ceritakan sikit dan take us through apa yang telah berlaku pada hari ini. Ya, hari ini dan semalam. Jadi hari ini Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dikatakan telah mengumumkan mengesan 4 orang anak kepada bekas Menteri Kewangan Allahyarham Tun Daim Zainuddin bagi membantu siasatan berhubung dakwaan rasuah dan pengubahan wang haram. Jadi mencari 4 anak arwah Tun Daim. Tapi ada juga satu lagi berita yang lebih awal, iaitu diumumkan PDRM pula sedang menyiasat dakwaan wujudnya komplot untuk menjatuhkan kerajaan
Komplot menjatuhkan kerajaan dan mensabotaj kestabilan negara. Berikut adalah butiran utama. Disebut bahawa satu laporan polis diterima pada 26 Februari. Siasatan tertumpu kepada dakwaan penglibatan seorang tokoh tempatan yang berpengaruh yang dikatakan kerjasama dengan sebuah agensi media antarabangsa. Saya rasa kita semua maklum siapakah yang dimaksudkan itu, siapakah tokoh tempatan dan siapakah agensi media antarabangsa yang dimaksudkan. Ya, saya dah dengar sejak minggu yang lepas berlega di Grapevine. Grapevine ni dalam bahasa Melayu apa benda Grapevine? Bobby, Grapevine? Di Grapevine lah, di Grapevine. Lega ada percakapan orang politik bahawa pendedahan yang telah pun dibuat oleh sebuah agensi berita antarabangsa pada minggu lepas, 2 minggu lepas, berkaitan dengan tuduhan yang dibuat terhadap Tan Sri Azam Baki, Ketua Pesuruhjaya SPRM, ada penglibatan daripada seorang individu yang berpengaruh di Malaysia. Saya tak nak sebut nama tersebut, tetapi ada yang kata dua berita ni berkait lah. Dua berita, yang satu yang dikeluarkan oleh SPRM yang sedang mencari dan mengesan 4 anak almarhum Tun Daim Zainuddin, dan juga berita berkaitan dengan kenyataan daripada KPN Tan Sri Muhammad Khalid Ismail, Ketua Polis Negara, berkaitan dengan satu usaha untuk menjatuhkan kerajaan, mensabotaj kestabilan negara. Ada komplot antara seorang rakyat tempatan yang berpengaruh dan juga sebuah agensi media antarabangsa. Ini semua ada yang kata berkait. So kita tidak mahu mendahului siasatan. Kedua, kita kena berhati-hati sebab ini ada kesan undang-undang. Tetapi saya rasa cukup untuk saya menyatakan bahawa saya ada dengar khabar bahawa dua perkara ini berkait. Itu yang pertama. Yang kedua, sama ada kalau ia berkait pun berkaitan dengan tuduhan ada komplot untuk menjatuhkan kerajaan dan mensabotaj kestabilan negara. Saya tak pasti, Syahril, kalau hanya semata-mata berita yang keluar di sebuah portal ataupun sebuah agensi berita antarabangsa, ia mencukupi untuk melepasi nilai ambang mensabotaj kestabilan negara dan menjatuhkan kerajaan. Saya tak pasti. Ini mungkin boleh dijawab melalui satu, kenyataan rasmi daripada kerajaan, kedua, siasatan yang bebas yang dilaksanakan, dan ketiga, melalui tindakan undang-undang dalam bentuk saman defamation dan sebagainya. Tetapi untuk membawa perkara ini kepada satu siasatan jenayah adalah bagi saya dia sudah up the ante dalam keadaan yang mana saya rasa saya tak pasti sama ada ini adalah sesuatu yang sihat dalam sebuah demokrasi. Saya rasa dalam semangat berjaga-jaga tak salah insya-Allah untuk kita nyatakan pandangan bahawa andai kata ia disebabkan laporan itu dan bukan fakta-fakta lain yang kita belum tahu lagi, KJ, agak adil untuk kita nyatakan pandangan. Janggal lah untuk kita nak sebut sampai kalau ada kritikan, sama ada kritikan dan persoalan itu dibangkitkan oleh media, walaupun media itu media asing, mahupun kritikan itu dibangkitkan oleh tokoh tempatan, maka ia bersamaan dengan menggugat kestabilan negara. Sebab kalau itulah caranya, maka apa saja kritikan boleh disamakan dengan benda itu. Apa jenis demokrasi yang kita nak hidup ni. Jadi saya rasa tanpa saya terlalu menekan satu siasatan yang belum lagi berlaku, saya rasa tak salah untuk kita nyatakan pandangan itu, dan saya rasa majoriti besar rakyat Malaysia berpandangan serupa. Kalau itulah fakta-faktanya. Kedua ialah paralel yang kita boleh buat dengan zaman dulu, 10 tahun dulu, sewaktu ada skandal 1MDB, dan kita tak nak sebut pun benda ni skandal 1MDB itu sama dengan isu yang dibangkitkan oleh Rafizi ataupun Bloomberg. Tetapi reaksinya
kalau tak sama 100% pun dah mula mirip sikit-sikit macam tu lah. Media asing dijadikan musuh. Betul. Kalau kita ingat dulu Wall Street Journal kemudian dikaitkan dengan blog. Yang ini pun dikaitkan dengan blog. Dulu blognya adalah Sarawak Report. Dan semua tu di blog dan sebagainya, dan waktu itu formula sama diguna pakai, akhirnya tak boleh pun melindung kalau benda tu ada sesuatu. Ya, betul, playbook yang sama. Dan saya tak pasti Syaril ingat ke tidak, sebab sahabat kita dalam Pemuda UMNO, masa tu saya dengan Syaril, saya rasa kita tak terlibat. Dan saya pun tak berapa setuju dengan tindakan yang diambil oleh individu ini. Sebab macam Syaril katalah, janggal. Saya masih lagi ingat, saya dapat message panggilan daripada naib saya waktu tu, Ketua Pemuda UMNO Malaysia. Of course kita boleh bincanglah peranan saya dan Syaril dalam tempoh waktu tersebut, tapi dalam kes khusus ini saya masih lagi ingat, saya dapat panggilan ataupun message daripada naib saya, saudara Azwan, Khairul Azwan Harun, lebih dikenali sebagai Azwan Bro. Dia kata dia nak buat laporan polis terhadap 3 Tan Sri pada tahun 2016. Tan Sri Zeti Akhtar Aziz, Gubernur Bank Negara, Tan Sri Gani Patail, Peguam Negara pada waktu itu, dan juga Tan Sri Abu Kasim, Ketua Pesuruhjaya SPRM. Dan saya kata, kenapa nak buat laporan polis ni? Dan dia kata ini adalah tindakan ofensif, sebab seolah-olah 3 Tan Sri ini telah berkomplot untuk basically menjatuhkan kerajaan pada waktu itulah. Dan saya bagi tahu dia bahawa ini adalah sesuatu tindakan yang ridiculous. Dan jangan buat benda ni, sebab nampak macam kita satu, kurang cerdik, yang keduanya ya, kalau kita nak bantu kerajaan pun ini bukan cara dia. Dan of course he went ahead with police report, and it didn't go down very well lah. Dan saya melihat bahawa mungkin ada laporan polis yang mencetuskan tindakan ataupun siasatan yang disebut oleh Ketua Polis Negara. Playbooknya sama lah, buat siasatan polis. Kita whack the dog maksudnya kita cuba alih pandangan dan kita cuba mewujudkan naratif yang berbeza daripada apa yang berlega di kalangan pemikiran rakyat, supaya kita boleh ada bogeyman dia sekarang adalah media asing dan juga seorang individu tokoh berpengaruh di dalam negara kita yang sudah pasti akan nanti akan dilihat ataupun akan dipackage sebagai seorang pengkhianat lah kepada kestabilan negara. Dan persamaan itu ataupun mirip itu dah kita lihat juga dalam soal konspirasi menggulingkan kerajaan ini. Macam disebut tadi, saya juga teringat zaman 1MDB Claire Rocastle Brown yang dituduh bahawa sampai keluarlah waran tangkap terhadapnya, tuduhan melakukan perbuatan untuk menggugat demokrasi berparlimen. Wartawan yang melapor ataupun orang yang melapor rasuah dituduh musuh demokrasi. Jadi pun ada mirip-mirip ke arah itulah. Jadi saya rasa sependapat bahawa memang nampak janggal dan nampak bahawa ia satu tindakan yang agresif untuk membuatkan satu persekitaran, buat orang berjaga-jagalah untuk kita nak cakap apa-apa, nak ulas apa-apa tentang perkara ini. Dan saya rasa ini langkah ke belakang, terutamanya apabila ini adalah satu pentadbiran dan kerajaan yang naik dan menang atas tiket reformasi. Jadi kalau benda macam ni, saya rasa agak sangat-sangat janggal lah dengan identiti mereka ni. Okey, sewaktu Syaril bercakap tadi, saya telah pun menerima beberapa WhatsApp, termasuklah sudah agak tular WhatsApp laporan polis yang telah pun dibuat. Ya, mungkin kita tak boleh baca laporan polis tersebut, tapi saya boleh rujuk kepada laporan polis tersebut yang menamakan, ya, saya rasa apabila episod ini keluar pada hari esok, hari Sabtu, 28 hari bulan Februari, benda ini pun dah akan diketahui oleh sebahagian besar daripada rakyat Malaysia yang minat dengan politik. Laporan polis ini menamakan Tok Puan Naimah Abdul Khalid, iaitu balu kepada Tun Daim Zainuddin, dan mengatakan bahawa antara perkara lain, dalam perbincangan dengan beberapa orang lain, disebut bahawa perlu ada kempen menyerang Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Tan Sri Azam Baki, dan ada kewujudan firma komunikasi strategik
di London yang mungkin akan membantu dalam hal tersebut. So I think it's out there lah. Jadi ada dakwaan fakta-fakta lain lah yang kita belum tahu lagi kesahihannya, tapi nampak sangat convenient lah. Syaril, kita perlu pisahkan dua perkara. Okey, satu adalah laporan berita. Satu adalah kalau betul wujudnya satu tindakan daripada orang tertentu menggunakan firma komunikasi untuk memburukkan kerajaan. Okey, bila berita tu dah keluar, saya masih lagi berpendapat bahawa walaupun ia dicetuskan oleh seorang yang menggunakan firma komunikasi mungkin dengan niat untuk menyerang kerajaan, tindakan pertama adalah untuk memastikan bahawa berita itu disangkal, dijawab dengan telus. Mungkin satu siasatan dibuat dengan telus dan bebas supaya kenyataan dan jawapan itu ada asasnya. Dan ketiga, tindakan undang-undang diambil sekiranya berlaku defamation ataupun fitnah terhadap kerajaan ataupun mana-mana pihak, termasuklah Tan Sri Azam Maki. Tindakan untuk terus pergi kepada tindakan undang-undang kriminal melalui kanun keseksaan adalah bagi saya the last resort, dan saya rasa belum sampai tahap itu lagi. Saya tak pasti Syaril rasa bagaimana. Sekali lagi kita cakap benda yang sama lah seperti mana yang kita cakap tadi. Sebab kalaupun kita bezakan, yang betul apa yang disebut tadi, perlu bezakan antara laporan berita yang semua orang dah baca dengan dakwaan baru ini bahawa mungkin ada satu komplot ataupun usaha untuk memburukkan sesebuah kerajaan menggunakan firma dan sebagainya. Tapi bukankah itu sebahagian daripada taktik politik yang dibuat oleh mana-mana pihak? Of course. Ya. Jadi kalau kita mengatakan bahawa menggunakan konsultan ataupun firma untuk mengkritik dan memburukkan seseorang dan sebuah kerajaan, saya rasa dalam mana-mana pilihan raya benda itu berlaku. Dan kempen untuk menunjukkan bahawa lawan anda itu tidak baik dan anda adalah lebih baik, itu adalah memang salah satu sifat politik yang memang wujud di mana-mana. Jadi di situ pun, kalau benar pun dakwaan ini yang belum disahkan, saya fikir belum sampai ke tahap seperti mana yang disebut tadi, perlu menggunakan label menggugat kestabilan negara, menjatuhkan kerajaan. Kerana ini adalah satu dakwaan ataupun kaedah yang sangat-sangat berat, dan macam saya sebut tadi, ia mewujudkan satu persekitaran yang tidak sihat untuk orang memberi pandangan, sebab semua teragak-agak, semua takut, semua risau. Adakah dengan kita mengkritik maka ia membawa kepada tuduhan seperti ini? Jadi ini bukan persekitaran sihat untuk demokrasi yang sepatutnya menjadi salah satu benda besar core kepada Pakatan Harapan. Ya, betul. Sebab ini juga terkait ataupun berkait dengan satu pengumuman yang telah pun dibuat. Sebab isu ini adalah isu yang meletup apabila Bloomberg membuat satu laporan tuduhan, ya, kalau kita kena berlaku adil kepada pihak SPRM dan juga kepada Tan Sri Azam, tuduhan kepada Tan Sri Azam. Dan untuk rekod, Tan Sri Azam pun telah pun mengambil tindakan undang-undang terhadap Bloomberg, ya. Dan ada satu jawatan kuasa telah pun ditubuhkan oleh kerajaan pada minggu lepas yang dipengerusikan oleh Peguam Negara yang dianggotai oleh Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam dan juga Ketua Setiausaha Pembendaharaan untuk siasat sama ada tuduhan, sebahagian daripada tuduhan Bloomberg berkaitan dengan pemegang saham Tan Sri Azam Maki itu betul ke tidak. Ya, tetapi selepas beberapa kenyataan yang telah pun dikeluarkan, antaranya daripada YB Rafizi, daripada beberapa ahli-ahli parlimen, termasuklah daripada beberapa parti kecuali mungkin parti PKR yang minta supaya ada siasatan yang lebih telus, penggantungan tugas dan sebagainya, termasuklah kenyataan daripada kami di KS pada minggu lepas. Kita nampak bahawa DAP sudah pun mula berani semula, dan ada satu kenyataan yang pun telah pun dibuat, dan ini berkait dengan semua yang sedang berlaku berkaitan dengan pendedahan Bloomberg ini, berkaitan dengan SPRM, berkaitan dengan wujudnya sebuah corporate mafia di Malaysia, yang mana Anthony Loke
Yang Berhormat Anthony Loke, Setiausaha Agung DAP telah pun mengumumkan bahawa satu kongres khas akan diadakan pada 12 Julai bagi membolehkan perwakilan menentukan sama ada pemimpin DAP dalam kerajaan perlu kekal atau meletak jawatan daripada semua jawatan eksekutif. Dan kongres ini disifatkan sebagai satu referendum dalaman bagi menentukan hala tuju politik parti untuk tempoh 12 hingga 18 bulan. Reaksi awal berkaitan dengan pengumuman Anthony Loke ini, Syaril, adalah banyak yang sinis lah, kata kenapa nak kena tunggu sampai bulan Julai sebelum membuat keputusan, sedangkan pada hari ini isu dah panas, kredibiliti kerajaan terjejas, dan alasan yang diberi adalah kerana parti nak buat roadshow, nak tanya pandangan daripada akar umbi sebelum kongres itu diadakan. Tetapi apabila isu ni meletup lagi, kita dapati bahawa ada juga kenyataan daripada Lim Guan Eng. Lim Guan Eng telah pun menyatakan bahawa mereka minta supaya ada Suruhanjaya bebas, iaitu RCI, Suruhanjaya Siasatan Diraja Bebas. Ini Anthony Loke sendiri minta. Ini Anthony Loke yang minta, ya. Selepas dia buat kongres, dia kata dia minta juga RCI. Tidak, maksudnya DAP dan juga ahli-ahli anggota Jemaah Menteri DAP, dia tak cukup puas hati dengan keputusan mereka sendirilah minggu lepas. Mungkin selepas diumumkan keputusan kabinet minggu lepas, dia kena hentam dengan dia punya penyokong dan juga pengundi. Lepas tu Anthony Loke kata, okay, we may have decided this last week, but now we want a full RCI. Selepas itu Guan Eng pula memaklumkan bahawa parti DAP bakal mengadakan kongres itu lebih awal lagi, ya. Dia kata lebih awal lagi sekiranya mesyuarat kabinet menolak cadangan untuk menubuhkan RCI bagi menyiasat dakwaan bahawa SPRM bersekongkol dengan mafia korporat. Dan terkini hari ini PMX Datuk Seri Anwar telah pun menyatakan bahawa hari ini hari Jumaat, ya, kita rakam hari Jumaat, kalau benda lain keluar besok minta maaf kalau dah basi, tapi hari ini hari Jumaat, selepas mesyuarat Jemaah Menteri, Datuk Seri Anwar telah umumkan bahawa kerajaan sudah bincang tubuh RCI, siasat azam dan mafia korporat SPM, dan dia sebut bahawa kita dah bincang, tadi elok nanti ada kenyataan, katanya ringkas, ketika ditemui di Masjid Jami' Bandar Kajang pada hari Jumaat. Ya. Jadi DAP memang respon yang paling tegas. Betul ada kritikan kenapa sekarang, kenapa agak lewat lah. Sebab kalau tengok Bloomberg, saya rasa laporannya 12-13 hari bulan, hanya pada 20 lebih hari bulan Anthony Loke keluarkan, tapi sekurang-kurangnya ada. Dan KJ terlepas satu lagi contoh, satu ahli parlimen Kota Melaka tak silap saya yang keluar di parlimen, dan beliau berucap mengatakan kalau bukan Azam Baki yang go, then we will go. Sebab bukan mereka nak keluar kerajaan, tetapi pengundi. Itu peringkat ahli parlimen lah. Peringkat ahli parlimen. Anthony Loke sendiri, Guan Eng sendiri. Ya. Tapi mungkin kenyataan yang Berhormat Ketua Melaka tu mewakili semangat yang ada di mungkin middle management dan juga akar umbi DAP yang sangat-sangat tidak selesa. Jadi di sini yang perlu diurus, dan kalau saya boleh buat satu andaian besar saya KJ, saya rasa ada banyak senario benda ni masih live dan sedang berlaku. Saya rasa kemungkinan untuk pilihan raya berlaku pada 2026 ni semakin lama semakin tinggi, disebabkan beberapa faktor. Faktor pertama ialah kalau selama ini kestabilan kerajaan menjadi aset paling besar PMX, saya rasa kestabilan itu dah mula boleh dipersoalkan disebabkan signaling daripada DAP ni. Mungkin ada yang mengatakan ini hanya wayang dan akhirnya DAP tak pergi. Mungkin juga. Tetapi tekanan dalaman DAP itu sampaikan Setiausaha Agung perlu main peranan macam ni, saya rasa menyifatkan atau menunjukkan memang ada tekanan dalaman. Jadi mungkin dari segi kestabilan itu dah kurang ampuh lah dari dalam sendiri. Tetapi Syaril, kalau just untuk perkara yang dibangkitkan tadi, kalau PM dapat selesaikan masalah ini, saya rasa dia tidak akan mengambil risiko untuk mengadakan pilihan raya tahun ni. Sebab pilihan raya tahun ni mengikut pemikiran Syaril tadi, perlu diadakan kerana kestabilan kerajaan tergugat. Antara lain. Tetapi kalau PM boleh lepas bab ini ataupun episod ini, mungkin dia berjaya pujuk DAP ataupun dia tubuhkan jawatan kuasa yang sedikit lebih bebas, ataupun RCI ditubuhkan, akan ambil masa lama kan, dan DAP pun kata okey lah. Sebab bagi saya DAP dia conflicted lah
perasaan ataupun pandangan DAP conflicted. Mungkin di kalangan middle management dan akar umbi macam Syaril kata tadi, mereka sangat-sangat tegas ingin melihat ada RCI. Ya, itu pandangan akar umbi dan middle management DAP. Tapi di peringkat atasan DAP saya rasa berbeza sedikit. Ya, sebab satu, mereka tak nak dengan mudah sangat melepaskan jawatan mereka dalam kerajaan sebab mereka rasa bahawa itu mempunyai satu kelebihan ataupun advantage dalam pilihan raya akan datang. Dan kedua, kita kena terima hakikat bahawa mereka juga manusia, bahawa bila dah jadi menteri ni susah nak melepaskan jawatan. And saya tahu ada beberapa menteri DAP sayang sangat jawatan menteri tu. Ada seorang ahli parlimen DAP tu, dia pin dalam IG dia, baru ni dah unpin dah gambar dia sebagai portrait menteri dia. Dia tak percaya yang dia jadi menteri. Nanti off air KJ boleh beritahu saya siapa. Saya tak tahu. Okay, itu mungkin hujah balas KJ. So kalau dia lepas conclusion ya, kalau dia lepas bab ni, kalau dia manage DAP, saya rasa dia tak akan ambil risiko untuk ada pilihan raya tahun ni. Sebab kesan di kalangan rakyat biasa, ini lain pula, kesan di kalangan rakyat biasa sangat negatif sekarang disebabkan apa yang sedang berlaku. Dia perlu ada pilihan raya sebab dia tak boleh keep the government together, but not because it's opportune with the public. It's not opportune with the public right now. Ya. Kalau saya boleh tambah lagi hujah lain mungkin untuk mengukuhkan satu teori senario yang mungkin PRU boleh awal, ialah kedua, saya boleh andaikan yang kita bincang selepas ini, akhirnya Rafizi akan disingkirkan daripada parti PKR. Itu I think foregone conclusion. It's just how lah. Disingkirkan, dia keluar sendiri macam mana tu, dia akan keluar. Nampak benda tu jelas. Dan sebelum Rafizi dan rakan-rakan Rafizi sempat untuk benar-benar memikirkan apakah langkah mereka seterusnya, nak buat parti baru, nak pakai parti orang lain, nak pakai lambang orang lain, sebelum mereka ready dengan perancangan tersebut, mungkin itu salah satu lagi insentif untuk mengawalkan. Ketiga ialah walaupun mood rakyat di bawah dalam hal politik sekarang ini tak berapa cantik, tapi mungkin dalam pemikiran sesetengah mereka dalam kerajaan, kedudukan ekonomi agak baik, kedudukan makroekonomi agak baik. Setuju. Dan sebelum benda itu bermasalah, lebih baik kita buat. Dan yang keempat pun nanti kita akan bincang adalah kedudukan pembangkang. Apabila Yang Amat Mohamad Menteri Besar Terengganu menjadi pengurus CPN, nampak dah arah bahawa ini kalau disusun dengan baik, Perikatan Nasional boleh jadi satu alternatif. Tetapi dalam keadaan di mana Datuk Sri Hamzah masih lagi ketua pembangkang, Muhyiddin masih lagi kukuh dalam Bersatu, PAS belum lagi jelas apa gerakannya, Rafizi macam saya sebut tadi belum tersusun, lebih baik panggil awal sebelum opposition lebih kukuh. Kalau begitu Syaril, awal tu adalah sangat awal. Kalau nak tunggu sampai hujung tahun, saya rasa tak sempat. Sebab kalau Syaril kata kena buat sewaktu pembangkang ataupun Perikatan Nasional masih lagi cacah marba, sebelum Rafizi berjaya untuk mobilisasi dan juga melancarkan gerakan dia sendiri, itu semua akan berlaku bagi saya lah dalam tempoh masa 4-6 bulan ni. Kalau nak tunggu sehingga hujung tahun, contohnya DAP cadangkan nak adakan pilihan raya serentak dengan pilihan raya negeri Melaka pada hujung tahun ini, katalah pada late third quarter ataupun awal suku tahun keempat, saya rasa too late. Kalau teori Syaril nak ambil kesempatan kecelaruan yang berlaku di pembangkang, di set pembangkang, Rafizi dan sebagainya, he has to do it now. Is he willing to do it now? I don't know. Dan saya rasa, but I think there's an argument to call it soon. Now? Soon? Yeah. As in the next quarter. Dalam tempoh 2-3 bulan akan datang. Okay, sebelum kita break, mungkin anda boleh komen di bawah, setuju ke tidak pilihan raya dibuat ataupun PMX bubar parlimen dan pilihan raya diadakan dalam tempoh masa 2-3 bulan disebabkan keadaan kecelaruan pihak-pihak pembangkang ataupun pihak yang menentang PMX pada waktu ini, Perikatan Nasional, Hamzah Zainuddin, Rafizi Ramli, ataupun lebih selamat untuk Perdana Menteri tunggu sebelum dia panggil pilihan raya. Selamat kembali ke episod 190 Keluar Sekejap. Kita dah bincang hangat segmen awal kita. Kita nak teruskan kehangatan itu sebab saya rasa tak lengkap lagi kita punya cerita tentang Perikatan Nasional,
tentang apa yang berlaku pada Datuk Seri Rafizi lewat ini, dan saya rasa kita nak mulakan dengan yang kedua dululah KJ ya. Sebab tadi kita dah bincang soal bagaimana beliau sedang memobilisasi ataupun ada perancangan ke arah mobilize. Dia sendiri sebut tunggu bulan 6, tunggu bulan Jun dalam satu wawancara bersama dengan BFM, tak silap saya dia beri gambaran pada bulan 6 akan ada sesuatu untuk rakyat tunggu, supaya rakyat yang tak tahu nak undi siapa, dia kata bulan 6 nanti ada jawapan dia lah. Jadi menggambarkan ada satu susunan di situ. Ke arah itu keluar satu surat tunjuk sebab yang dikeluarkan oleh PKR sendiri. Berhubung dengan itu, Rafizi juga telah menyebut dalam wawancara sama, tak silap saya, bahawa beliau akan bertanding di Pandan. Sama ada dia bertanding dengan PKR ataupun bukan PKR. Dan saya rasa dia memberi gambaran it's not going to be PKR. Dia kata dia sebut dia akan bertanding PRU 16 tetapi bukan atas tiket PKR. Dan itu dijadikan sebab untuk menghantar surat tunjuk sebab. Ada satu surat tunjuk sebab yang dikeluarkan oleh PKR untuk menggunakan hujah itu. Saya rasa menggambarkan bahawa adakah dengan kenyataan itu anda telah pun dengan sendirinya keluar daripada parti. Dan kalau saya faham apakah taktik politik yang cuba dimainkan oleh kedua-dua belah pihak, untuk belah PKR dia nak membuatkan macam KJ pernah bincang pada episod lepas, bahawa ini adalah Rafizi keluar sendirilah. Kalau Rafizi keluar sendiri, satu, PKR tidak ada beban ataupun Anwar Ibrahim tidak ada beban untuk menjelaskan dia memecat Rafizi yang menjadi timbalan, yang pernah berjuang untuk dia tapi mengkritik dia sekarang, anda pecat semudah itu. So dia tak perlu jawab itu. Dan kedua, barangkali ada kesan akta anti lompat parti lah. Jika keluar sendiri, akan hilanglah kerusi YB itu. Jika dipecat dalam PKR, sepaham saya perlembagaan PKR tidak diubah seperti mana UMNO dan juga DAP, tak silap saya, maka masih kekal sebagai YB kalaupun dipecat oleh parti tersebut. Jadi mungkin atas pertimbangan itulah keluar surat ini. Tapi basically it's just a matter of time lah bahawa Rafizi akan keluar daripada PKR. Cuma saya lihat bahawa dalam hal ini PKR janggal lah. Saya pakai istilah yang sama, janggal. Kalau di semata-mata dia menyebut bahawa dia akan bertanding atas tiket lain, maka itu dengan sendirinya telah keluar parti dan tak perlu dipecat. Well, to be fair, both are playing a very technical game lah. Yes. Rafizi is saying basically I will contest. Come and sack me lah. Basically saya dah maklumkan bahawa saya akan bertanding atas tiket lain. Tapi hujah balas dia agak logik. Dia kata itu lepas pilihan raya, lepas parlimen dibubarkan. Tapi dah bagi statement of intent. Dah bagi statement of intent. Dia cuma macam cara sebut hari tu. Saya masih lagi ingat ada sedikit perbezaan pandangan. Cara kata tak kisah sama ada dipecat ataupun tidak. Saya rasa untuk Rafizi dia masih lagi kisah. Dia tidak mau keluar. Dia mau dipecat. Sebab itu dia both playing chicken right now lah. Chicken ni basically satu permainan bodoh. Mana siapa blink dulu lah. Antara kalau dulu-dulu seorang bawa kereta daripada sini, seorang bawa kereta sini menuju ke arah yang sama. Siapa yang corner dulu. So they're playing chicken with each other. Rafizi cuba memaksa supaya PKR tidak ada pilihan melainkan untuk pecat dia, dan pihak PKR pula cuba pegang dia sepanjang mana yang boleh lah hingga mereka boleh memastikan bahawa dia tidak boleh melancarkan gerakan baru dia sebab dia masih lagi menjadi ahli PKR. So that's what's going on. Dan saya nampak PKR juga kepimpinan akan cuba pecahkanlah grup 10, 8 ke 9 ke 10 ahli-ahli parlimen bersama dengan dia akan cubalah. Dia akan jadi cuba. Mungkin yang ni keluar dulu, dikeluarkan kepala dia dulu, yang lain tengok apa yang adakah mereka akan stay ataupun keluar sendiri. Tetapi taktik di peringkat PKR, mungkin sekarang ni ada perbincangan yang saya rasa dinamik dalam PKR itu sendiri. Ada pihak yang mengatakan bahawa pecat saja sebab mereka sudah menjadi duri dalam daging yang tak boleh kita tahan. Tetapi ada juga yang mungkin mengamalkan ataupun mencadangkan taktik yang lebih bijak, tetapi yang memanjangkan lah. Dia akan memanjangkan. Memerlukan tahap kesabaran yang sangat-sangat tinggi lah. Tahap kesabaran ala bulan Ramadan. Untuk kekalkan Rafizi dalam PKR. Dan paksa dia corner dululah. Dengar saja kritikan dia, dengar saja dia merengek,
setiap hari Jumaat, tetapi jangan ambil tindakan terhadap dia lah. Dan dia akan continue to push the envelope. Macam saya sebutkan tadi lah, Syahrir kata logik jawapannya, tapi bagi saya bila dah kata, well, bila parlimen dah bubar, kau suka hatilah, aku akan bertanding lawan kau, aku akan tubuhkan parti baru. That's just as good as saying, forget about it lah, keadilan, I'm done with you. Yeah. So I guess in the end, it's just a matter of time, dia akan berlaku. Dan persoalannya, adakah momentum yang kalau saya lihat sekarang ini secara keseluruhannya nampak orang menyaksikan bahawa Rafizi dilihat sebagai mangsa dan sebagainya, adakah momentum itu akan kekal lama? Biasa dalam politik nation ni susah nak kekal lama. Untuk sekarang it's a good momentum. Untuk sekarang it's a good momentum. Saya tengok Rafizi punya sambutan untuk dia punya podcast, sambutan sewaktu dia pergi BFM sangat baik. Tetapi macam Syahrir katalah, dalam politik ni nak kekalkan momentum seperti ini sangat-sangat susah. Kita pun dulu ada juga momentum tertentu, tetapi akhirnya other things happen, overtaken by events dan recalibrate sebagainya. Lah, dia akan renormalize pada normal yang baru. Tapi satu perkara yang kita tak boleh nafikan bahawa Rafizi ni dia ada daya tahan, dia ada perseverance, dia akan cuba sedaya upaya untuk memastikan bahawa apa saja gerakan yang dia nak buat itu akan jadi. Sama ada berjaya ke tidak tak pasti, tapi dia akan pastikan benda tu jadilah. Saya masih lagi ingat sewaktu dia gerakkan kempen Ayuh Malaysia dengan dia punya lori, tak ada siapa yang ikut kan. Itu antaranya menjadi titik permulaan kepada kebangkitan Pakatan Harapan pada Pilihan Raya 2022. But so if anything, he has great perseverance lah. So dia ada daya tahan yang sangat-sangat tinggi. So kita akan melihat ke mana. Tetapi saya nak sebut lah, sebab ada yang berpandangan bahawa ini mungkin satu lagi peristiwa di mana Rafizi dan Anwar bergaduh selepas beberapa bulan nanti akan kembali bertaut semula. Tapi lah, saya rasa I think this time around jambatan itu betul-betul dah dibakar. Dan yalah, certain personality bila dia dah gaduh macam ni, dia susah untuk mereka there are certain personalities yang susah bila dah gaduh dia nak disatukan semula. Tough lah. Saya tak membayangkan lah mana contoh-contoh lain yang tak perlu disebut di sini. No, I mean ada pengalaman timbalan-timbalan presiden lepas di Parti Keadilan sama jugalah. That kind of dynamic, chemistry. Dan definitely nothing before pilihan raya lah. Jadi memang pertarungan ini akan menjadi antara naratif besar dalam PRU yang akan datang ini. Tak lengkap analisa kita kalau kita cakap tentang Perikatan Nasional lah. Sebab ini ada satu lagi faktor, satu lagi pemboleh ubah dalam dinamika kempen ke arah PRU ni yang akan kita perlu saksikan. Macam disebut dalam segmen awal tadi, secara ringkas kita lebih mendalam sekarang ini, Yang Mohd Dr. Sam telah pun dilantik sebagai pengurusi Perikatan Nasional. Kalau sebelum ni saya terus menganggap ini adalah calon Perdana Menteri, saya rasa masih lagi ke arah itu, tetapi janggal juga sebab Ketua Pembangkang masih kekal. Datuk Seri Hamzah Zainuddin keluar hari ni ke semalam satu sidang media di Parlimen bersama dengan beberapa ahli Parlimen Pembangkang, termasuk Dr. Sam sendiri yang mengakui bahawa Hamzah masih lagi Ketua Pembangkang. Jadi beberapa yang saya nak ulas lah. Satu, dari segi pelantikan Dr. Sam ini finally lah, itu istilah saya, finally. Tetapi dengan mengambil begitu lama untuk pelantikan setelah isu bersama dengan Tan Sri Muhyiddin letak jawatan pengurusi PN, untuk begitu lama barulah dapat Dr. Sam ni diumumkan, menunjukkan, membuktikan bagi saya bahawa dalaman Perikatan Nasional, mungkin dalaman PAS sendiri, ini bukan satu keputusan yang sebulat suara lah. Bukan satu keputusan yang mungkin menjadi keselesaan untuk semua kalau tak sebulat suara pun. So that tells you there's a bit of teething problems there. Dan sebagai Hamzah kekal sebagai Ketua Pembangkang, satu lagi faktor ketidakstabilan yang berlaku dalam Perikatan Nasional, siapakah yang akan benar-benar dikehadapankan sebagai calon Perdana Menteri. Dan dengan Tan Sri Muhyiddin masih lagi sebagai Presiden Bersatu, adakah dia boleh bekerjasama dengan Hamzah dalam apa-apa konfigurasi. Inilah keadaan di mana dalam satu sudut dengan pengumuman Dr. Sam nampak ada kemajuan dalam PN, tapi di sebalik itu masih lagi permasalahan-permasalahan asas yang saya rasa kalau tak selesai awal, mereka sendiri yang jaringkan gol sendiri. Ya, pertamanya saya nak sebut bahawa
Dr. Samsuri, Yang Amat Berhormat Datuk Seri Dr. Samsuri sebagai bakal pemimpin utama negara ni adalah satu ramalan yang telah pun dibuat di KS sejak tahun 2022. Ini saya rasa sebelum ramai orang yang kenal dan ramai sebelum Dr. Sam muncul dalam radar politik negara. Dan kita adalah antara podcast pertama yang telah pun menjemput Dr. Sam tampil ke podcast KS, kalau tak silap saya pada tahun lepas. Bulan puasa tahun lepas, bulan puasa tahun lepas. Bukan nak kata kita hebat, tetapi ramalan kita tepatlah, sebab kita nampak bahawa PAS akan membuat satu langkah di mana mereka akan meletak satu frontman ataupun satu figura utama yang mungkin menandakan satu penjenamaan semula kepada PAS itu sendiri dan juga kepada Perikatan Nasional. Dan mungkin masalah dalaman Perikatan Nasional apabila Tan Sri Mahyudin Yassin meletak jawatan merupakan peluang yang terbaik untuk menjalankan penjenamaan semula yang saya sebutkan tadi. Tapi saya setuju dengan Syaril. Keputusan itu bukanlah keputusan yang mudah sebab Datuk Seri Dr. Samsuri datang daripada latar belakang teknokratik. Beliau bukan seorang alim, bukan seorang daripada faksyen ulama PAS, dan sudah pasti Tuan Guru Haji Hadi, Tan Sri Haji Hadi, Presiden PAS, terpaksa mengimbangi antara kumpulan-kumpulan tertentu dalam PAS. Walaupun PAS mungkin akan menafikan wujudnya kumpulan, kita kena terima hakikat dan juga laporan dalaman yang kita semua tahu bahawa memang wujud seperti mana parti-parti lain memang ada wujud faksyen-faksyen tertentu dalam PAS. Jadi Dr. Samsuri dia datang daripada faksyen tertentu, bukan daripada faksyen ulama, bukan daripada Kelantan, tetapi seorang teknokrat daripada Terengganu. Negeri pun ada dia punya weightage juga dalam PAS ini. Jadi saya nampak bahawa satu keputusan yang berani yang saya rasa dibuat sebulat suara, bukan sebulat suara lah, yang dibuat secara mutlak oleh Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi sendiri. Ya, saya rasa mungkin dia akan dengar pandangan-pandangan daripada orang lain dalam PAS, tapi akhirnya keputusan ini telah pun dibuat oleh Presiden PAS. Sebab PAS walaupun wujud beberapa kumpulan dalam PAS, satu perkara yang sangat-sangat kuat dalam PAS bukannya kuasa faksyen-faksyen ataupun kumpulan, tetapi walak mereka terhadap Presiden, iaitu Tan Sri Tuan Guru Haji Hadi Awang. Jadi Haji Hadi Awang telah pun put his foot down, kata saya nak Dr. Samsuri Mokhtar naik Presiden PAS dan juga Menteri Besar Terengganu diangkat sebagai Presiden Perikatan Nasional. Dan natijah daripada itu adalah Dr. Sam dilihat sekarang ini sebagai mungkin bakal calon Perdana Menteri. Tapi saya akan sentuh perkara itu kemudian. So, sekarang ini Dr. Sam diangkat. Jadi apabila Dr. Sam diangkat, maka dia telah pun menerima serangan bertubi-tubi sejak beberapa hari yang lepas daripada kumpulan komunikasi dan juga media sosial Madani terutamanya, yang mengatakan bahawa Dr. Sam ini tidak layak, ya, dia ambil andaian bahawa Dr. Sam ini akan jadi calon Perdana Menteri alternatif pada pilihan raya umum yang ke-16. Dia kata dia tak layak untuk dibandingi dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah pun mengemudi ekonomi kita dengan terbaik, yang telah pun dinobatkan sebagai satu ketika dahulu sebagai Menteri Kewangan yang terbaik di Asia, yang sekarang ini dinobatkan sebagai antara top 10 Islamic thinkers dalam dunia dan sebagainya. Dia kata Dr. Sam tak dapat uruskan negeri dia sendiri, jangan nak mimpi untuk menjadi calon alternatif Perdana Menteri. Itu naratif lah, itu naratif yang sekarang ni berlegar di media sosial yang menjadi peluru serangan daripada tentera Madani terhadap Dr. Sam. Dan saya faham kenapa mereka buat itu, sebab sebelum ini Syaril tak pernah ada seorang yang diangkat daripada Perikatan Nasional. Dulu adalah Mahyudin, ya, tetapi Mahyudin dilihat sebagai, Tan Sri Mahyudin dilihat sebagai maybe a leader of yesterday, seorang Perdana Menteri yang dah had his time as the Prime Minister. Jadi mereka tak perlu serang begitu kuat sangat. Tetapi bila muncul Dr. Sam, serangan mereka sangat-sangat hebat terhadap Dr. Sam, yang dia tidak layak untuk diangkat sebagai seorang alternatif kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. In Dr. Sam's defense, dan saya pun tengoklah sebab saya pun
curious, saya pun nak tahu apa pencapaian Dr. Sam sewaktu dia jadi Menteri Besar Negeri Terengganu, sama ada bagus ke tidak. Sebab itu antara rujukan yang kita boleh buat, apa yang dia telah buat sebagai Menteri Besar Negeri Terengganu. Dan saya tengok okey lah, boleh tahan juga Syaril. Ramai yang kata dia tak bangunkan Terengganu, tapi hasil kerajaan Terengganu contoh naik 60% daripada tahun 2018 hingga 2025. Mungkin ada penambahan daripada hasil persekutuan, tetapi sebahagian besar juga adalah penambahan hasil yang telah pun dibuat oleh kerajaan negeri itu sendiri. Maknanya pendapatan kerajaan negeri Terengganu meningkat sewaktu Dr. Sam tempoh rancangan Malaysia ke-12 iaitu 2021 hingga 2025. Pelaburan negeri Terengganu 14 bilion ringgit, ya, lebih daripada 11 bilion, lebih daripada 9.6 bilion ringgit pada rancangan Malaysia ke-11 5 tahun sebelum itu. Pertumbuhan ekonomi pada waktu yang sama meningkat ke 4.1% daripada 1.9% pada tempoh yang sama, iaitu RMK 12 ketimbang RMK 11. Hasil kerajaan negeri Terengganu akan juga meningkat sebab ada projek-projek baru yang telah pun diluluskan di bawah kerajaan Dr. Sam, seperti floating solar project di Kenyir fasa 1 yang akan mengeluarkan tenaga elektrik sebanyak 640 megawatt. Pendapatan melalui fee penggunaan permukaan air akan meningkat kepada kerajaan negeri. Bajet, saya tengok belanjawan yang diumumkan oleh Dr. Sam pada tahun lepas untuk tahun 2026, ada bajet surplus. Dia bukan boros. Dia telah bentangkan sebuah belanjawan yang ada sedikit lebihan surplus. Pada masa yang sama telah pun berjaya belanja untuk beberapa projek-projek dan program sosioekonomi seperti perumahan, pembasmian kemiskinan dan sebagainya, dan antara lain penekanan kepada security makanan dan pembangunan industri halal. Okey, tamat iklan untuk Dr. Sam. Saya rasa saya pun buat research. Ini bukan saya spin untuk dia, tapi saya check. Ini memang betul lah. This is what he's about. Ya, dan saya rasa adil untuk KJ jelaskan itu. Cuma bagi saya, mungkin sudut pandang saya lain sikit KJ, iaitu ada dua pertandingan sedang berlaku lah. Satu adalah pertandingan naratif, siapa yang layak dari segi pencapaian. Dan saya rasa benda ni akan berlangsung di kalangan saitro kedua-dua belah pihak lah. Jadi benda tu akan berlangsung. Tetapi KJ, tidakkah KJ bersetuju akhirnya yang akan menentukan sama ada calon Perdana Menteri sedia ada iaitu PMX ataupun calon Perdana Menteri alternatif, anda kata benar ia menjadi Dr. Sam, yang akan menentukannya bukan sangat pencapaian dan perdebatan siapa yang boleh urus dengan lebih baik dan bukti masing-masing pencapaian masing-masing. Madani akan sebutlah tentang pencapaian makroekonomi bawah dia dan Terengganu akan sebut seperti mana yang KJ sebutkan. Tapi apa yang sebenarnya membezakan ataupun yang akan menentukan sama ada mana-mana satu lebih dekat dengan hati pengundi Melayu adalah kesan emosi yang datang daripada kedua-dua calon ini. Dan saya nampak gaya mereka yang kita pernah ulas, kedua-dua saya dan KJ pernah ulas pada tahun lepas. Perbezaan gaya antara Dr. Sam dan Datuk Seri Anwar ni sangat besar. Dan bagi pengundi Melayu yang nak melihat satu gaya yang lebih lembut, satu gaya yang dilihat lebih teknokratik, tidak sangat hujahnya terlalu keras, tidak sangat terlalu tinggi nada suaranya, Dr. Sam ada tarikan. Dan itu actually in some ways lebih berharga daripada segala pencapaian dia sebagai MB. What if combine? And of course, kalau combine lagi kau lah. Lagi ampuh. Lagi ampuh. Bukan hanya dari segi perwatakan dia yang lebih lembut, yang tidak suka herdik orang, jerit dan sebagainya, dan juga ada pencapaian. Itu boleh menjadi satu kombinasi ampuh. Betul. Selagi dia lulus dari segi pencapaian teknokratik itu dan boleh dihujahkan, maka perwatakan seperti mana yang kita bincang itu saya rasa boleh jadi satu senjata yang besar. Dan kedua ialah Dr. Sam dan saya PM, mereka cukup bijak lah dalam hal ini untuk tahu dia tak boleh lawan PMX dalam hal-hal artikulasi visi dunia dan sebagainya. Tak payah lawan. Itu memang dia akan menang. Tetapi lawan dengan cara yang lain, daripada sudut yang lain. Sudut macam saya sebut tadi lah, kepimpinan yang dilihat dengan perwatakannya yang lebih mungkin sesuai dengan apa yang orang Melayu suka. Ya, kalau dalam dunia sukan ni Syaril, you play to your strengths. Play to your strengths. You play to your strengths. Kenapa nak main rentak permainan pihak lawan? Sebab kalau awak pasukan bola sepak berdepan dengan pasukan bola sepak yang mungkin kita boleh kata analogi dia adalah PMX. PMX ni adalah high press.
dia high press, counter attack, dia Betul. high press, dia betul-betul in your face. Buat apa kita main game yang sama? Kan? Kalau kita main game sama, Memang kita kalah. kalah. Memang kalah. Jadi lauk lah. Kan? So kita main rentak kita. Possession, kita build up from behind, kita slow. Tapi akhirnya kita dapat patahkan taktik daripada pihak lawan. Ya. So saya nampak itu yang satu. Tetapi yang kedua, ini saya nak test saya punya teori lah, Syaril, dan kita akan masukkan cerita tentang Hamzah ni. Sebab sekarang ni Dr. Sam diangkat sebagai pengurusi Perikatan Nasional. Dan Syaril memang tepat dengan mengatakan bahawa kalau itu sahaja yang perkembangan di pihak Perikatan Nasional, mungkin nampak macam Perikatan Nasional ini sudah pun ada satu penjenamaan semula, sudah membuka lembaran yang baru. Tetapi masalahnya Dr. Sam dilantik sebagai Presiden Perikatan Nasional, ya, sebagai pengurusi Perikatan Nasional, minta maaf, iaitu gabungan antara PAS, Bersatu, Gerakan, Punitan punya parti dan beberapa parti kecil yang lain. Tetapi pada masa yang sama ada satu lagi pusat kuasa ataupun center of power. Sebab diumumkan juga bahawa Dr. Sam tidak akan menjadi ketua pembangkang. Kalau dipackage sekali pengurusi PN dan ketua pembangkang, jelaslah kita dah tahu bahawa Dr. Sam akan menjadi alternatif ataupun calon alternatif kepada Perdana Menteri kepada Anwar Ibrahim pada pilihan raya umum yang akan datang. Tetapi dia kekalkan Datuk Seri Hamzah Zainuddin sebagai ketua pembangkang di parlimen, ya. Jawatan ketua pembangkang di parlimen masih lagi disandang oleh Datuk Seri Hamzah Zainuddin yang telah pun dipecat oleh Bersatu sebagai timbalan presiden dan sebagai ahli Bersatu, dan sekarang ini tidak ada rumah walaupun dia telah pun memberi bayangan bahawa dia akan bina ataupun dia akan menyertai rumah baru dalam masa yang terdekat. Pertamanya saya dengar bahawa Datuk Seri Hamzah tidak akan terburu-buru untuk masuk parti yang baru. Mungkin ini andaian saya, dia akan wujudkan satu gerakan NGO dulu, mungkin macam Rafizi juga, sebagai satu tempat sementara. Dia hinggap di situ sementara sebelum dia masuk ke dalam parti yang baru. Pada masa yang sama, dia mungkin sedang mencari beberapa orang untuk menubuhkan ataupun mengambil alih parti yang dormant. Ini teori yang pernah kita keluarkan di KS, bahawa Datuk Seri Hamzah sedang mencari sebuah parti yang dormant. Tapi mahal lah. Mahal lah kot. Mungkin lah, tapi Hamzah ada banyak duit. So dia akan cari parti yang tak berapa aktif dan dia akan reverse takeover lah. Dia akan minta dia punya allies ataupun rakan-rakan politik untuk take over, dan bila masa yang sesuai, bila contoh parlimen dah bubar, dia tak terikat dengan apa-apa dekat parlimen, dia boleh masuk dalam parti tersebut. Tetapi pada masa yang sama, dia akan minta supaya rakan-rakan dia yang menubuhkan parti baru ni ataupun yang take over parti yang baru ini untuk memohon masuk dalam PN. Ini saya rasa dia akan buat. Sebab sekarang ni majoriti daripada ahli Parlimen Bersatu bersama dengan Hamzah. Tan Sri Mahyudin tinggal lagi 5 ataupun 6 kalau tak silap saya lah. Jadi semua ni perlu ada rumah baru. Kalau tak sekarang, nanti dia perlu ada rumah baru apabila parlimen dibubarkan. Jadi Hamzah akan minta supaya siapa-siapa yang jadi dia punya ally yang boleh mengasaskan parti baru ini buat permohonan kepada Perikatan Nasional untuk menyertai Perikatan Nasional. Dan now Perikatan Nasional is being run by PAS. PAS akan kata okey, dan Bersatu akan kata kalau katalah Tan Sri Mahyudin Bersatu tak setuju bahawa parti baru Hamzah nak masuk Perikatan Nasional, PAS akan kata you accept or you go. That's what PAS will do. Sebab bagi PAS, pengaruh Hamzah lebih kuat daripada pengaruh Mahyudin pada waktu ini. Dan saya nampak bahawa itu akan berlaku dan Hamzah akan masuk ke dalam Perikatan Nasional. Tetapi masalahnya Perikatan Nasional akan ada 2 kepala, Samsuri dengan Hamzah. So teori saya nak rumuskan teori saya, Syaril, adalah semua pihak kecuali Pakatan Harapan tidak akan umumkan calon Perdana Menteri. Why? Sebab satu, dia tak tahu siapa nak diketengahkan, sebab contoh di Perikatan Nasional ada 2 kepala, Samsuri, ada Hamzah, dan mereka tidak mahu offend siapa-siapa dan mereka tak akan ambil risiko untuk mengguris mana-mana pihak dengan menamakan Samsuri ataupun Hamzah. Itu yang pertama. Yang kedua, tak perlu pun umum, ya, sebab sekarang ni kita ambil taktik yang berbeza. Taktik PH umum Anwar Ibrahim sebab dia nak umum calon Perdana Menteri yang kuat. Yang lain mungkin kita nampak mereka akan umum pasukan. Mereka akan umum
satu tema, mereka akan umum dasar-dasar, mereka akan umum satu gagasan untuk ummah ataupun penyatuan orang Melayu, dan itu akan menjadi tarikan mereka. Saya tengok Syaril punya podcast yang Syaril buat sendiri, Below the Line. Subtext. Sorry, subtext. Subtext, samalah subtext, Below the Line, Between the Lines. Subtext yang mana Syaril sendiri yang telah berhujah bahawa kita jangan meletakkan terlalu banyak harapan kepada individu. So mungkin mereka akan ambil nasihat Syaril daripada subtext. Mereka tak akan letakkan seorang individu. Mereka akan kata this is the team. You support the team. Dan satu last perkara, ini juga akan menguntungkan seorang lagi tokoh politik yang sedang menunggu untuk menjadi Perdana Menteri, iaitu Datuk Seri Zahid Hamidi. Dia sendiri tidak mahu umum bahawa dia calon Perdana Menteri. Dia nak diam saja. Dia nak diam saja sebab dia tahu bahawa kalau dia diam, kalau Barisan Nasional diam, kalau UMNO diam, dan pada malam pilihan raya itu UMNO lebih kursi daripada parti-parti lain, dia tak payah umum dia Perdana Menteri pun, dia akan pergi ke Istana Negara untuk angkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Tapi kalau dia umum dia nak jadi calon Perdana Menteri, segala peluru dan serangan yang Syaril sebutkan tadi akan datang balik kepada Datuk Seri Zahid Hamidi. DNA 47 dan sebagainya akan hidup semula. Tapi kalau dia diam sekarang, dia diam, dia kata okey, tak payahlah calon Perdana Menteri, kita kuatkan UMNO, kita kuatkan Barisan Nasional, tup Barisan Nasional 60-70 kursi. He's in Istana Negara already. Yeah, so I think that's really powerful theory KJ. Tapi pandangan saya, kalau Perikatan Nasional dan PAS khususnya serius nak menang, they have to name Dr. Sam. Sebab saya rasa seperti mana KJ sebut tentang apa yang dibuat oleh Saitro Madani ni, sebenarnya itu isyarat tau. Kalau anda letak Hamzah ataupun anda namakan Tan Sri Muhyiddin, saya rasa dia dah tahu dah playbook. Dia orang tak berapa risau. The fact that dia orang sangat agresif menyerang Dr. Sam adalah isyarat bahawa sebenarnya dalam Madani saya rasa ada kekhawatiran yang genuine, yang real, yang benar terhadap kemungkinan Dr. Sam boleh jadi satu tarikan besar. Jadi macam mana pun kalau PAS dan Perikatan Nasional nak menang, saya rasa they have to take the serious step lah. Macam mana dia nak uruskan, wallahualam. Mungkin salah satu KJ lah, tak semestinya mereka perlu terima Datuk Seri Hamzah masuk dalam Perikatan Nasional, tapi hanya bertanding atas lambang Perikatan Nasional. Maybe that's a halfway house yang menyebabkan Tan Sri Muhyiddin dia rasa dia menang-menang lah. Dia menang dengan katakan aku tak terima musuh yang telah musuh dalam selimut yang telah kita keluarkan daripada Bersatu masuk dalam PN, tapi fine, dia akan bertanding atas lambang Perikatan Nasional. Satu lagi pemboleh ubah ataupun faktor yang perlu kita kaji adalah apa yang akan berlaku dengan grup Rafizi ni lah. Saya tak nampak dia nak bertanding atas tiket Perikatan Nasional. Susah jugalah kan. Yeah. Tapi adakah dia nak bertanding atas ataupun kelompok dia nak bertanding atas tiket bebas semata-mata? Kunci lah apa benda lah lambang-lambang tersebut kan? Ataupun adakah dia nak ada lambang sendiri? Adakah dengan Parti Muda barangkali? Dan adakah Perikatan Nasional, Parti Muda dan grup Rafizi ni akan boleh ada satu kerjasama yang longgar di mana tidak bertanding atas lambang yang sama, tetapi tak bertembung lah dalam kerusi-kerusi tertentu. Misalnya dalam kerusi Pandan, Perikatan Nasional, PAS, Bersatu dan juga Muda akan give way kepada Rafizi contohnya. Dan kalau contoh semua anti-PM lah. So basic anti-PH, anti-Madani. Anti-Madani. Dan Madani alternatif. Dan tak tahulah apa yang akan dibuat oleh UMNO dan Barisan Nasional. Adakah dia akan bertanding sendiri ataupun dia akan juga kerjasama dengan Madani. Jadi saya nampak itu faktor-faktor yang perlu kita fahami. Tapi in the end, if you don't name your Prime Minister candidate KJ, walaupun betul mungkin Datuk Zahid yang akan jadi, mungkin daripada GPS yang akan jadi PM, but ia akan menjadi satu advantage sangat besar kepada Madani yang cakap bahawa we are the only ones yang boleh bagi tahu. Not. Because kalau balik kepada subtext Syaril, mungkin orang dah fed up dengan subtext saya memujuk orang ke arah itu, tapi saya rasa orang belum sampai ke arah itu. Mana tahu, mungkin orang pun dah fed up dengan konsep idola savior. Dia nak lihat kepada pasukan yang boleh menampilkan satu platform dasar yang lebih mesra kepada rakyat, yang lebih mesra kepada ekonomi rakyat, yang bukan hanya melihat kepada pembangunan KDNK saja, tetapi melihat kepada pembangunan di akar umbi, penyatuan bangsa Melayu. Saya rasa itu boleh. Dan memberi bayangan yang sedikit saja tanpa menamakan. Saya rasa contoh apa yang PAS dah buat cukup dah. Dia dah bagi bayangan bahawa it can be Samsuri without officially nobatkan dia sebagai calon Perdana Menteri. Sebab dia tahu kalau dia nobatkan dia sebagai calon Perdana Menteri, dia akan menjadi mangsa kepada segala benda sasaran lah. Cukup untuk memberi bayangan, dia dah jadi mangsa sasaran.
pun, tetapi saya rasa tak perlu dia formalize ataupun dia buat secara rasmi. Macam Orang mana pun dah tahu. Macam mana KJ bayangkan pihak anti Madani akan menjawab hujah yang confirm akan dimainkan oleh Madani, iaitu kalau di kalangan anda sendiri pun tak boleh namakan seorang pemimpin, macam mana kita nak bagi kunci pada Putrajaya? How do they respond to Mereka that? akan jawab siapa yang jadi pemimpin itu tak penting. Yang penting adalah dasar kita. Yang penting adalah kita semua memberi komitmen bahawa jika menang kita akan namakan siapa yang sesuai, yang akan pegang kepada janji manifesto. Saya rasa that is good enough now. Kalau disekalikan apa yang KJ sebut tu, disekalikan dengan janji bahawa jawatan Perdana Menteri itu akan dikurangkan pemusatan kuasa. Maybe that's part of the argument lah. Mungkin. Jadi kata kenapa kita tak nak letakkan nama, sebab bagi kita bukan Perdana Menteri individu tu yang paling penting. Malah itu masalah negara kita. Kabinet kita yang penting. Kabinet yang lebih penting. Pasukan ahli-ahli parlimen yang penting. Dan di kalangan itu akan musyawarah siapakah yang kononnya lah yang paling sesuai untuk jadi Perdana Menteri selepas pilihan raya berlaku. Dia akan ambil spin musyawarah kan. Lepas kita menang kita akan bermusyawarah siapa yang paling sesuai, siapa yang ada keyakinan dan support dan sokongan daripada majoriti ahli parlimen, kita akan angkat. Saya nampak itu boleh jadi convincing tu. Boleh, mungkin. Mungkin. Kita sedang brainstorm live di Keluar Sekejap. Kita brainstorm live di Keluar Sekejap. Okay. Kita break seketika, kita kembali dengan segmen yang terakhir berkaitan dengan ekonomi pula. Okey, selamat kembali ke episod 190 KS. Sorry, saya sebut tadi nak sebut tentang ekonomi, tapi sebelum sebut tentang ekonomi, kita nak sebut sedikit tentang topik RUU lah. RUU, selepas itu kita akan bincang berkaitan dengan Reciprocal Trade Agreement bersama dengan Amerika Syarikat, susulan daripada tindakan ataupun keputusan Mahkamah Agung Amerika Syarikat Supreme Court yang mengatakan bahawa tarif yang dikenakan oleh Donald Trump, bukan ART tetapi tarif, reciprocal tarif yang diumumkan oleh Donald Trump pada D-Day itu tidak sah dari segi undang-undang. Perbezaan antara tarif dan juga ART kita akan bincang kemudian. Tapi perkara dengan ringkas, iaitu RUU Pemisahan Kuasa Peguam Negara dan Pendakwa Raya. Ini satu undang-undang kerangka di mana sekarang ini di bawah Perlembagaan Persekutuan, perkara 145 Peguam Negara ataupun juga dikenali sebagai AG ataupun Attorney General Negara, dia pegang dua fungsi mengikut Perlembagaan Negara kita, Malaysia. Fungsi pertama, dia bertindak sebagai penasihat undang-undang utama kepada Kerajaan Persekutuan. Apa dia? So contohnya, apabila pengalaman saya sebagai bekas anggota pentadbiran kerajaan, apabila kerajaan ataupun kabinet jemaah menteri terpaksa membuat keputusan yang ada implikasi undang-undang. Contoh ya, satu contoh, kita nak menandatangani dan juga memeterai perjanjian antarabangsa ataupun treaty antarabangsa yang akan memberi nasihat sebelum kita membuat keputusan adalah Peguam Negara. Yang dibantu oleh Jabatan Peguam Negara ataupun Attorney General's Chamber selaku penasihat undang-undang utama kepada Kerajaan Malaysia. So he is the government's lawyer or she is the government's lawyer. Tapi di Malaysia ini berbeza dengan England ataupun UK, di mana tugas ini dipisahkan antara Attorney General dengan Director of Public Prosecutions. Di Malaysia pada waktu ini, AG juga adalah memegang kuasa pendakwaan sebagai pendakwa raya, Public Prosecutor. Dan semua pendakwa raya mengambil tugas sebagai DPP, Deputy Public Prosecutor, sebab Public Prosecutor adalah the Attorney General, termasuk kuasa untuk memulakan, menjalankan dan menghentikan prosiding jenayah. Dan ada pandangan bahawa ini merupakan satu konflik of interest, konflik kepentingan apabila penasihat utama undang-undang kepada kerajaan juga memegang kuasa untuk menuduh siapa-siapa di mahkamah, termasuklah orang yang mungkin memusuhi kerajaan. Sebab itu sudah lama ada pandangan di kalangan ahli akademik, pengamal undang-undang dan juga masyarakat sivil bahawa dua jawatan ini dipisahkan dan tidak dipegang oleh seorang individu. Maknanya selepas ini ada seorang pegawai negara dan seorang pendakwa raya ataupun pengarah pendakwa raya, Director of Public Prosecution. Ya, saya rasa ni reformasi yang ditunggu-tunggu. Banyak manifesto sebenarnya yang menjelaskan reformasi ini dan saya rasa secara keseluruhannya kita menyokong.
sebab pemisahan kuasa itu seperti mana yang disebut oleh KJ memang dah didambakan. Dan juga saya rasa kalau kita lihat intipati kepada draft rang undang-undang ni, memang jelas bahawa sekurang-kurangnya atas kertas tidak ada pengaruh Perdana Menteri secara langsung dalam pelantikan pendakwa raya. Sebab kita pernah bincang, semata-mata kamu kamu pisahkan peranan ataupun jawatan itu kalau kedua-duanya dilantik oleh Perdana Menteri, maka masalah asas itu masih kekal. Tapi dalam hal ini, melihat draft ini tidak sebegitulah, walaupun sudah tentu dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong atas nasihat Suruhanjaya SPKP kan, Suruhanjaya Perkhidmatan Kehakiman dan Perundangan, dan anggota SPKP itu adalah dipengaruhi oleh Perdana Menteri tapi tak sama jaraknya. Yang ini saya kena jelaskan, Syaril. Syaril sebut atas nasihat kan. Bukan tindakan yang dicadangkan, dan perkara ini telah pun dijelaskan oleh Tan Sri Dusuki, Peguam Negara. Kita tengok klip ini. Nak pisahkan campur tangan politik dalam pelantikan, dalam aspek pelantikan seorang pendakwa raya ni. Sebab itulah kita tidak letakkan di situ peranan ahli politik termasuk Perdana Menteri lah. Sebab kita nak ensure dia berlaku adil lah. Maksudnya apabila dia menjalankan tugas beliau, dia tidak ada influence politik. Nanti seseorang YB ataupun kelompok tertentu politik memainkan peranan, takut nanti pendakwa raya yang akan dilantik nanti terikut-ikut dengan rentak kelompok tertentu tu yang menentukan pelantikan tersebut. Itu kerisauannya. Sebab itulah idea kita pisahkan peranan Peguam Negara dan juga pendakwa raya. Tan Sri Dusuki sebut, dan apa yang saya baca dalam RUU ni, pendakwa raya dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong menurut budi bicaranya. Dan bahasa itu memang berbeza dengan pelantikan-pelantikan oleh Yang di-Pertuan Agong yang lain. Atas syur, bukan nasihat. atas nasihat Perdana Menteri ya. Atas syur Suruhanjaya Perkhidmatan Kehakiman dan Perundangan SPKP yang memang wujud ya. Ini bukan badan baru, memang badan ini wujud. Dan selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja, peruntukan ini tidak lagi menyebut atas nasihat Perdana Menteri. Jadi kalau convention Westminster atas nasihat Perdana Menteri ini bukan berbicara. You have to appoint on the advice of the Prime Minister, sebab kita syariah constitutional monarchy. Constitutional monarchy maksudnya kita raja berperlembagaan. Maksud atas nasihat Perdana Menteri itu adalah binding as far as our convention is concerned. Ya, saya tak pernah lihat ada cadangan untuk memberi budi bicara kepada Yang di-Pertuan Agong. Kuasa budi bicara mutlak Yang di-Pertuan Agong 3 perkara saja. 3 perkara saja ya, pelantikan Perdana Menteri. Sama ada nak bubarkan parlimen ataupun tidak, dan untuk memanggil mesyuarat Raja-Raja Melayu, Majlis Raja-Raja. Itu saja. Ini bagi saya adalah sesuatu yang tidak konsisten dengan semangat raja berperlembagaan. I want to call it for what it is. Okay, no, that's a good call. Saya tak sedar bahawa sure SPKP itu tidak sama kuat lah. Tadi kita dengar Tan Sri Dusuki AG dia kata beberapa nama akan dicadangkan oleh SPKP, dan Yang di-Pertuan Agong ada budi bicara untuk menentukan. Dia tak sebut perkataan mutlak lah, tapi dalam tafsiran kita itu bermaksud mutlak. Dan tidak ada discretion. Your discretion. Sebenarnya dalam hal kuasa perlembagaan Yang di-Pertuan Agong ini, saya rasa dalam 5-6 tahun kebelakangan inilah benar-benar diuji dan ada perbahasan dan perdebatan tentang apa sebenarnya convention kita. Seperti mana yang dijelaskan, saya pun setuju the actual convention and the actual semangat of. Sebab apa yang dibangkitkan bagi mereka yang tidak jelas adalah persoalan dia lebih prosedural lah. Kenapa tak melalui jawatan kuasa pilihan khas ataupun tidak dirunding dengan lebih mendalam jawatan kuasa pilihan khas parlimen, yang sendiri jawatan kuasa itu dipengerusikan oleh Yang Berhormat Selayang, sepaham saya bukan sebahagian daripada grup Rafizi. Jadi objektif lah. YB Selayang sendiri sebagai pengurusi jawatan kuasa mengatakan perlu lebih banyak perbincangan dan perundingan dengan jawatan kuasa. Kenapa disegerakan rang undang-undang ini? Jadi itu mungkin satu asas kritikan yang perlu dikaji. Keduanya adalah dari segi peranan parlimen lah. Bukan hanya dalam soal jawatan kuasa tengok draft undang-undang ni, rang undang-undang ni, tetapi undang-undang itu sendiri
tidak memberikan peranan yang besar kepada Parlimen dalam hal ini, sedangkan kalau ikut mungkin logik demokrasi, kalau kita nak ambil pemusatan kuasa daripada Perdana Menteri, patutnya kuasa itu diberikan kepada the legislature, not the head of state. Ataupun dia boleh ambil model yang telah pun digunakan untuk pelantikan hakim. Sebab ada Suruhanjaya Pelantikan Hakim JAC, Judicial Appointments Commission, yang bagi saya ada kelemahan dia, tetapi boleh ditubuhkan juga ataupun satu jawatan kuasa yang ataupun satu Suruhanjaya yang bebas daripada SPKP, sebab anggota SPKP pun tidak menyeluruh. Dia terdiri daripada pegawai-pegawai daripada perkhidmatan perundangan dan juga beberapa hakim kalau tak silap saya. Tetapi kalau kita nak memperluaskan lagi skop untuk pelantikan bagi pendakwa raya ataupun Director of Public Prosecution, kita boleh tubuhkan sebuah Suruhanjaya yang lebih besar dia punya anggota ataupun skop keanggotaan dia lebih luas, termasuklah daripada pakar akademik, daripada hakim yang sudah bersara yang dilihat sebagai bebas, supaya proses tapisan itu lebih tulus dan lebih meyakinkan, ya. Kalau dia pergi ke parlimen, dia akan jadi political lah, ya. Akan ada hujah yang mengatakan bahawa kalau parlimen overwhelmingly controlled by one party, dia boleh bulldoze juga dia punya calon, ya. Tetapi kalau parlimen diguna sebagai tempat rujukan untuk ahli-ahli parlimen tanya soalan berkaitan dengan kelayakan dan kesesuaian calon-calon yang boleh dipertimbangkan, saya rasa tak ada masalah lah. Itu boleh dimasukkan ke dalam proses ini. Tetapi saya rasa yang penting adalah proses itu perlu diletakkan pada tempat yang satu bebas, satu telus dan satu lagi ada kepakaran untuk menilai calon-calon yang sesuai untuk menjadi pendakwa raya ataupun Director of Public Prosecution, sama ada SP Suruhanjaya Perkhidmatan Kehakiman dan Perundangan ditambah anggotanya ataupun satu Suruhanjaya baru ditubuhkan. Saya rasa itu terpulang kepada kerajaan untuk ataupun ahli parlimen untuk bahaskan pada perbahasan nanti. Tapi bagi saya, kalau kekal dengan struktur sekarang, saya rasa ada sedikit ketakutan bagi saya lah kalau sepenuhnya diberi kepada budi bicara Yang di-Pertuan Agong dengan penuh hormat, ya, bukan saya kata jawatan yang di-Pertuan Agong itu diketepikan, tidak, ya, akhirnya perlu dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong, tetapi proses pelantikan yang diperkenan oleh Yang di-Pertuan Agong itu mestilah datang daripada satu proses yang telus. Dan saya juga faham dari segi teknikalnya, Syaril, kenapa mereka buat begitu, sebab saya rasa dia nak keluarkan peranan Perdana Menteri. Itu yang penting. Sebab kalau JAC, macam KJ buat contoh, JAC melalui PM nasihat Agong. Dan so, ni dia skip satu. And saya tahu kenapa budi bicara, sebab SPKP tak boleh bagi nasihat pada Yang di-Pertuan Agong yang binding. The binding nasihat is only from the Prime Minister. Itu That's yang dia sebut short. So I wouldn't mind the Prime Minister is still involved, tetapi Perdana Menteri mesti by law bawa nama yang telah pun disyorkan kepada dia. The original JAC, Syaril, we talked about this. Suruhanjaya Pelantikan Hakim yang asal, yang dicadangkan, yang Pak Lah cuba bawa tetapi terpaksa dipinda, adalah Perdana Menteri terikat dengan satu dua nama yang dicadangkan oleh JAC dan diberikan kepada Yang di-Pertuan Agong. That was the original spirit of JAC. Dan kalau itu boleh buat, maka Perdana Menteri dia terikat dengan syur yang telah pun dibuat dan dia nasihat Agong lah. Kata you have to accept this lah. I think you raise really good point yang saya tak nampak, sebab sebenarnya dalam sistem kita penting kita ada konsistensi lah. Where all the time PM nasihat pada Agong akan buat keputusan dan binding nature. Bila ada tiba-tiba satu elemen kat sini yang tiba-tiba dah tak ada peranan PM tu, agak janggal lah. Dan ni bukan janggal semata-mata kita komplain sebab janggal, sebab adakah ini boleh jadi precedence kepada pelantikan-pelantikan lain, termasuk pelantikan hakim besok. Katakanlah kita nak tambah baik proses pelantikan hakim yang saya rasa patut dari masa ke semasa, tak nak kita gunakan contoh ini untuk tiba-tiba mengeluarkan peranan Perdana Menteri yang akan boleh membawa kepada permasalahan-permasalahan lain. Jadi kita lihat benda ni sebagai reform yang baik, tapi apa penyelesaiannya, KJ? Adakah caranya adalah untuk bawa ke jawatan kuasa supaya perbincangan kita So saya terkejut sebab
sekali lagi benda ni berlaku, Syaril, sebab ini bukan pindaan rang undang-undang yang kecil. Ini mungkin pindaan rang undang-undang yang memerlukan pindaan kepada perlembagaan. Ini bukan rang undang-undang biasa. So bila perkara yang sama dibuat, ya, saya belajar daripada kritikan yang diberi kepada saya waktu saya jadi menteri. Contohnya bila saya nak bawa rang undang-undang berkaitan dengan merokok, terpaksa dirujuk kepada Jawatankuasa Pilihan Khas, dan saya buat. Saya rujuk kepada Jawatankuasa Pilihan Khas. Antara yang mendesak saya merujuk kepada Jawatankuasa Pilihan Khas pada masa itu MP Pengerang, Ahli Parlimen Pengerang, Azalina Osman Said. Hari ini dia buat benda yang sama. Dia bentang untuk bacaan pertama, maksudnya Blue Bill dibentang di atas meja ahli-ahli parlimen, dan dia kata akan dibahas pada sesi ini juga. You doing the same thing. So you have not learned. So kalau benda macam ni nak dibentang dan dibahas pada sesi yang sama, dan memaksa ahli-ahli parlimen buat keputusan yang sama, sedangkan saya tahu lawatan kerja ni, Azalina pergi ke United Kingdom dah 2-3 tahun, dia nak belajar tentang pemisahan kuasa AG dan DPP, dah lama dah buat, but at the end of the day rush. You've taken 3 years to do this, but at the end of the day you're forcing and rushing the MPs to decide within this session. Saya rasa tanpa melalui Jawatankuasa Pilihan Khas, saya rasa ini tidak menghormati ahli-ahli parlimen. So 2 extra points KJ. One ialah kita, tak silap saya, kita kena iktiraf bahawa bil ini mencadangkan penambahan 3 ahli ex officio pada SPKP. Okay. Ketua Hakim Mahkamah Tinggi Melaya, Ketua Hakim Mahkamah Tinggi Sabah Sarawak dan Solicitor General SG. Yes, tetapi saya minta supaya lebih ramai lagi. Okay, mungkin lebih bekas ramai, hakim, wakil daripada Bar Council. And not just ex officio lah kot. Yeah. Maybe there's different status kat situ. Point kedua ialah dari segi pengalaman kita jugalah, sebab point yang KJ sebut, jangan kita tergesa-gesa dalam pindaan besar macam ni. Akta Anti Lompat Parti yang saya rasa pada ketika itu merupakan satu semangat yang tak ada siapa nak tolak lah. Sebab waktu tu semua tengah marah dengan lompat parti ni, dan marah dengan kerajaan tumbang dan sebagainya. Jadi konsep untuk buat benda sekarang ini, pemisahan ni pun saya rasa ada mirip itu. Semua orang nak buat benda ni, tapi disebabkan itu takut sebarang kekurangan ataupun kecacatan dikesampingkan untuk kita tergesa-gesa mencapai satu matlamat yang murni dari segi konsepnya, tetapi boleh membawa kepada masalah lain dari tahun-tahun yang mendatang. Sebab saya nampak dalam Akta Anti Lompat Parti ni ada sikit masalah itu, yang mana there are certain problems that now we are seeing, right, about siapa yang di label sebagai dipecat atau tak dipecat, kuasa yang terlalu banyak pada presiden suatu parti. Itu semua bukan semangat reformasi yang asal apabila dibuat tentang Akta Anti Lompat Parti ni, tapi disebabkan mungkin tergesa-gesa kita tak dapat melihat perkara ini. Jadi jangan kita ulang kesilapan tersebut. Okey, Syaril, dengan ringkas, sebab saya rasa dah banyak kita ambil masa. Ini berkaitan dengan keputusan Mahkamah Agung Amerika Syarikat memutuskan bahawa Akta International Emergency Economic Powers Act IEEPA tidak memberikan kuasa kepada Presiden untuk mengenakan tarif. Trump telah menggunakan akta ini untuk mengenakan tarif terhadap satu dunia, ya. Tapi masalah dia adalah Malaysia juga telah pun memeterai dan menandatangani satu perjanjian Agreement on Reciprocal Trade ataupun ART yang mengenakan tarif sebanyak 19% di bawah ART. Apabila Mahkamah Agung Amerika Syarikat telah putuskan bahawa Trump telah pun melanggar undang-undang ataupun telah melaksanakan perkara yang melanggar undang-undang dengan mengenakan tarif, maksudnya sekarang yang mana kena pada Malaysia. Sebab selepas itu Trump kata, okay, fine, Supreme Court, you shot down my tariffs, tetapi dia guna satu kuasa lain untuk mengenakan tarif sebanyak 15% secara temporary. Sebab kuasa yang digunakan ni bukan kuasa di bawah IEEPA, tapi satu perundangan yang lain. Tapi dia kata, okay, since I don't have my way, I use this other punca kuasa and slap 15% tariffs on everyone. So sekarang masalah dia sekarang, Syaril, adalah Trump letakkan 15% kepada satu dunia sebab Mahkamah Agung telah pun membatalkan tarif asal, tetapi kita tersangkut pula dengan 19% di bawah ART. Ya. Jadi dalam hal ini, dia untuk jelaskan bagi mereka yang kurang arif, jadi bila sekarang dia dah buat 15%, macam KJ sebutkan tadi, Kongres Amerika Syarikat perlu luluskan 15% itu selepas 150 hari. Barangkali kalau tidak lulus oleh Kongres, maka itu pun tidak ada. Tarif itu pun tidak boleh dibuat oleh Presiden, sebab semangat dalam Amerika Syarikat ni, kalau ikut keputusan Mahkamah Agung, adalah
isu-isu ekonomi percukaian termasuk tarif, kuasa itu hanya boleh datang daripada Kongres ataupun Parlimen dia dan bukan oleh seorang presiden. Tapi Trump dia langgar je lah, selama ni dia langgar. Jadi itu kedudukannya sekarang. Sekarang ni dalam isu art, kita kena tanya dua perkara. Sebab satu adalah apakah tarif yang patut kita bayar. Kalau kita tengok komen daripada wakil perdagangan Amerika Syarikat, Jamieson Greer, if I pronounce it correctly, dia kata dekat Fox News lah, dia kata negara yang dah sign, walaupun dah 15% kepada, kalau kau dah sign 19% lah yang kau kena bayar. Jadi itu, kalau benar itu berlaku, sangat serius lah, kerana ia menyebabkan kita dah give up banyak benda. Kita dah runding macam-macam, kita berikan kedudukan istimewa sedikit kepada Amerika Syarikat dalam hal-hal tentu, walaupun kita dah bincang tempoh hari tentang apa yang perlu dan apa yang sebenarnya diberikan. Tapi adalah kompromi yang kita berikan kepada Amerika Syarikat itu untuk dapatkan satu tarif yang pada waktu itu kita anggap lebih baik daripada alternatif 19%. Tapi sekarang ni paling buruk pun 15%. Kalau kita tak boleh kurangkan kepada 15%, maka perjanjian itu adalah perjanjian yang tak orang kata tak semena-menanya kita telah menyerahkan sesuatu untuk satu harga yang lebih tinggi daripada orang lain. Itu pertama. Kedua ialah, kalaupun kita turunkan kepada 15%, boleh tak kita cancel terus perjanjian ini? Sebab ratifikasi belum dibuat, dan macam saya sebut tadi, punca kita buat perjanjian ini, dan Tengku Zafrul pun jelaskan waktu dia datang ke KS dan di tempat lain, bahawa punca kita buat perjanjian ini kerana nak pastikan tarif kita tak terlalu tinggi. Kalau isu tarif tak terlalu tinggi dah tak timbul, maka tak perlulah kita ikut perjanjian sebab ini. Kita kena ingat bahawa ART bukan hanya soal tarif, tetapi dia ada beberapa perjanjian susulan yang memberi jaminan pelaburan kita kepada Amerika Syarikat, janji nak beli dia punya arang batu, janji nak jual LNG kepada mereka ataupun beli LNG daripada mereka. Macam-macam lah kita telah janji. Maka beli Boeing lah. Betul. Jadi melainkan kita berani nak kata bahawa segala komitmen kita dalam perjanjian perdagangan itu memang baik untuk kita, irrespective of the tariff, which was not the narrative sebelum ini, maka saya tak nampak apa jalan lain melainkan kita cuba keluar daripada meratifikasi. Saya rasa memang itu menjadi perkiraan kerajaan sekarang, tetapi macam biasalah bila kita berdepan dengan gergasi ni, kita kena berhati-hati sebab kita tak tahu apa Trump akan buat. So di Parlimen, sewaktu menjawab question time pada 24 hari bulan, Perdana Menteri memberi respon beginilah. Dia kata kerajaan tidak terburu-buru membatalkan ERT tetapi akan meneliti impak undang-undang bagi melindungi perdagangan dua hala yang bernilai 367 bilion ringgit. Menekankan perlu penilaian lanjut dan pertimbangan implikasi jangka panjang. Beliau menegaskan bahawa Malaysia masih menunggu proses ratifikasi ART oleh pihak Amerika Syarikat dan tarikhnya belum ditetapkan. PM bersetuju dengan pandangan bahawa keputusan Mahkamah Agung AS perlu dinilai dalam konteks kuasa undang-undang Amerika Syarikat, termasuk syarat baharu seperti section-section yang yang masih membenarkan tarif dikenakan yang disebutkan oleh Syahrir tadilah. So buat masa ni untuk melakukan adil kepada kerajaan, ART masih lagi tidak berkuat kuasa sebab kita pun belum lagi ratifikasi ART. Benda ni dah baru sahaja berlaku, dan in any case mengikut beberapa kajian yang telah pun dibuat, lebih daripada 60% daripada ekspor kita kepada Amerika Syarikat tak kena terkecuali daripada reciprocal tariff, termasuk semiconductors dan beberapa pengeluar ataupun ekspor kita yang berkait dengan teknologi dan pembuatan memang exempted from the tariffs anyway. Adakah itu mungkin satu-satunya hujah mempertahankan ART yang mengatakan ART telah membolehkan kita? Well, what about the remaining 40%? I think 40% still quite big. So I don't think we can say that oleh kerana senarai yang dikecualikan itu 60%, kita sanggup untuk mengorbankan 40% pada kadar yang lebih tinggi daripada kadar yang dibenarkan oleh Kongres pada waktu ini. So I think can bring back to 15% atau apa saja yang dibuat oleh Kongres. So the point to Amerika Syarikat will be, if you want art, we go down to 15 lah. Tapi itu gamble juga sebab kalau selepas 150 hari jadi kosong, kita pun loser. So sekarang ni sama ada kita nak tunggu 150 hari ataupun kita nak bagi tahu kepada Amerika Syarikat oleh kerana sekarang ni ada masalah. Tapi saya haraplah Syaril, dalam hal ini, safety in numbers. ASEAN should get together and discuss benda ni.
ini adalah contoh terbaik di mana ASEAN sepatutnya menggunakan forum ASEAN dan mengatakan bahawa we all stuck in the same place now. If we band together dan kita pergi kepada mereka syarikat dan kita mengatakan bahawa perjanjian bilateral ni kita hentikanlah. Kita tunggu sama ada 15% ataupun 0% ataupun what it was status quo sebelum D-Day. Selepas itu we'll decide. Dan saya rasa lebih selamat kedudukan kita. Tapi kalau kita nak berunding seorang diri dengan Amerika Syarikat, saya rasa sebab itulah Perdana Menteri teragak-agak nak jawab macam mana. Saya sangat setuju. Kalau KJ ingat waktu kita bincang hal ni pun saya buka option yang super lah. Mungkin kalau ada safety numbers dalam istilah KJ, kita group dengan negara-negara lain termasuk ASEAN untuk pergi minta kita batalkan ataupun runding semula art ini. Kerana sekarang ni the only way art can be defended adalah irrespective of the tariff lah. Sebab nampak pada the tariff question ni dah bukan di bawah tangan kita ataupun tangan Trump sekalipun. Di bawah tangan Kongres dan juga tangan Mahkamah Agung Amerika Syarikat. Jadi kalau the tariff is no longer part of the equation, then what is art for? Adakah mungkin bahagiannya adalah untuk mengecualikan daripada apa-apa tarif yang dikeluarkan oleh Kongres? That could be one argument why you would retain some part of art. Tapi I think no matter what, you need to sama ada tak ratifikasi langsung atau kena runding semua sebahagiannya supaya kita tak give up as much. But we're not getting as much back. But pengecualian itu, it was before art. Yeah, but I guess the argument is kita dapat ni disekalikan dengan tapi perjanjian. kalau pengecualian ni dapat tanpa art, saya rasa art dan lagi lah tak ada argument kan. So itu perlu Okay, saya rasa last note, pencalonan Nick Adams sebagai duta Amerika Syarikat digugurkan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tetapi it would have been entertaining. No. Buat apa kita ada orang yang alpha male yang menyokong Zionis semua dilantik sebagai duta Amerika Syarikat ke Malaysia. Saya rasa saya tak pasti sama ada tekanan daripada ini didengari oleh pihak Kongres, tapi Kongres telah menolak Nick Adams sebagai duta besar Amerika Syarikat. Tapi dia nampak tak dia punya respon dia lah, I've been upgraded. I've got a promotion. Tapi apa promotion ni kita saksikan. Mungkin dia akan jadi trade envoy tu Malaysia pula. Nauzubillah. Okay, that's it. Terima kasih. Selamat berpuasa.